Datuk Seri Haji Wan Rosli bin Wan Ismail adalah Menteri Besar Pahang yang ke-15 telah mengangkat sumpah jawatannya di hadapan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang Tengku Mahkota Tengku Hassan Al-Ibrahim Alam Shah Ibni Al-Sultan Abdullah Raiatuddin Al-Mustafa Billah Shah pada 28 November 2022. Ahli Dewan Negeri Jelah yang juga Ketua UMNO Bahagian Cameron Highlands berusia 64 tahun itu adalah seorang pemimpin yang berjiwa rakyat dan disenangi rakyat Pahang tidak kira bangsa dan agama. Berasal dari Kampung Tanjung Gahai Kuala Lipis, Pahang, Datuk Seri Haji Wan Rosli sebelum ini pernah menjawat jawatan Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang semenjak tahun 2018. Sebelum pelantikannya sebagai Ketua Eksekutif Negeri, beliau merupakan Esko Ahli Kerajaan Negeri Pahang untuk dua penggal dari tahun 2008 hingga 2013 dan 2013 hingga 2018 berturut-turut. Beliau pertama kali bertanding dan memenangi kerusi Dewan Negeri Jelai pada Pilihan Raya Umum 2004 dan telah menjadi wakil rakyat di kawasan luar bandar sehingga hari ini. Sebelum menjadi seorang ahli politik sepenuh masa, Datuk Seri Haji Wan Rosli adalah pegawai kanan di agensi milik negeri yang berurusan dengan pengeluaran dan pemasaran makanan ruji rakyat Malaysia, Padi Beras Nasional ataupun BERNAS. Beliau telah berkahwin dengan Datin Seri Datuk Burhan Muhammad dan telah dikurniakan 3 orang cahaya mata. Datuk Seri Haji Wan Rosli kembali dilantik kali kedua selepas menerima sokongan daripada Pakatan Harapan susulan perbincangan yang diadakan bagi membentuk kerajaan negeri. Pembentukan kerjasama menerusi gabungan dua parti itu memperoleh sokongan 24 ahli Dewan Negeri daripada keseluruhan 42 kerusi sekaligus melepasi majoriti mudah 22 kerusi untuk menubuhkan kerajaan negeri. Semenjak menjadi Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang, beliau dengan cemerlang telah melaksanakan pelbagai inisiatif untuk membantu rakyat dan membangunkan negeri sehingga Pahang memperoleh kutipan hasil melebihi RM1 bilion. Malah banyak pembangunan, bantuan dan inisiatif telah disalurkan oleh kerajaan negeri kepada rakyat meliputi pelbagai lapisan masyarakat tanpa mengambil kira perbezaan kaum, agama serta fahaman politik. Semoga dengan pelantikan beliau sebagai Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang ini akan melonjakkan lagi ekonomi negeri Pahang sekaligus dapat menarik lebih banyak pelaburan ke negeri bertuah ini. Tahniah Datuk Seri Haji Wan Rosli Wan Ismail di atas pelantikan sebagai Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang.